Hai guys, apa khabar semua? So hari ini saya akan tunjukkan tutorial macam mana nak buat pivot table. Okey, pivot table ni adalah satu analisis tool yang ada dalam Excel untuk memudahkan kerja-kerja anda sekiranya anda ingin extract ataupun summarize jumlah-jumlah tertentu dalam data Excel anda. Okey, ini adalah sheet saya. Anda boleh download sheet ni nanti. Saya akan sertakan URL di description di bawah video ini untuk anda download. Okey, so yang pertama ialah anda select jumlah range data yang anda ingin buat analisis menggunakan pivot table. Kemudian pergi ke insert, anda klik pivot table and klik pada new worksheet and then anda klik ok. Alright, dia now kita on sheet 2. Tadi kita on sheet 1, now kita on sheet 2. Pastikan tidak ada ruang di bahagian atas ni. Pastikan di row nombor 1 terus data sheet. Okay. Kalau anda perasan, kalau anda tengok sini ada company, ada month of sale, customer item and number of sale kan di bahagian atas ni. Inilah yang akan menjadi item di sini, header-header di sini, dia juga nak header di sini. So let's say sekarang ni anda nak tengok company punya sale. So apa yang perlu buat ialah anda masukkan company di bahagian row. Alright, begini, row level by company. Anda nak tengok jumlah of sale dia, anda masuk number of sale di sini, di bahagian value. So dia keluar begini. Okay, so anda dapat lihat kat sini Al-Majuna telah melakukan 144 sale. Bina Usaha 195, Ambil Mamak 142. Mudah bukan? Anda tak perlu lagi nak sum secara manual, tekan calculator dan sebagainya. Okay, menggunakan pivot table, semuanya dilakukan secara automatik. Tetapi anda, let's say lah anda nak tengok pula mengikut bulan, berapa sale yang dilakukan mengikut bulan. Ini adalah sale keseluruhan, sale selama 1 tahun. Anda nak tengok mengikut bulan. So apa yang anda buat ialah anda klik di month of sale ni macam ni dan masukkan dia di bahagian kolom, drag dia ke bahagian kolom begini. Okey, dia keluarlah kolom mengikut bulan. So anda dapat lihat Al-Majuna telah melakukan sale pada bulan Januari, tapi tidak ada sale pada bulan Februari sehingga Julai. Ogos ada balik sale. So anda boleh menggunakan maklumat ini untuk analisis dan memperbaiki bisnes anda. Okey, ataupun anda boleh gunakan maklumat ini untuk buat report yang diminta oleh bos anda. Sangat-sangat mudah dan sangat-sangat cepat. Kemudian let's say lah anda nak filter. Okey, so sekarang ni let's say lah saya nak filter menggunakan customer. So apa yang sebab saya customer, saya masuk di box filter ni, dia keluar di bahagian atas. Anda boleh melihat jumlah yang dilakukan, pembelian dilakukan oleh Adam. Adam ada membeli dengan Bina Usaha sebanyak 38 item. Okey, dan anda boleh set balik kepada all. Kerana ada melihat secara keseluruhan. Okey, sangat mudah bukan? Sekiranya anda nak keluarkan balik benda ni, box ni, let's say anda tak nak ada filter kat atas ni, anda boleh klik di sini dan remove saja fill ni. Jangan risau, dia tak hilang. Kalau anda klik di sini tiba-tiba dia hilang, anda jangan panik. Pergi saja di bahagian kawasan yang pivot apa ni, yang bahagian data ni, anda klik saja di bahagian mana, dia akan keluar balik display di sebelah kanan ni. Okey, sangat mudah. So itu saja daripada saya, macam mana ingin menggunakan pivot table. Sekiranya anda rasa video ini sangat berguna untuk anda, tolong subscribe dan like video ini. Anda juga boleh komen di bawah sekiranya ada video-video ataupun tutorial yang anda ingin request daripada saya. Anda boleh komen di bawah, nanti saya akan respon sekiranya ada masa. Okey, terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi pada tutorial akan datang. Bye.